Soda wo, madaxweyne heeno, soda wo.
Aku tidak kagum loh.
kweli. Amejaza ni nada, lakini mbona unalipa ya Aisha kwa sababu unamuumina kutoke za mara wa mitinege. Mara ni mtu nani? Mara ni mtu nani? Yesu mara tatu ndugu. Kaapura kwa tewa za mitu ingat. Kada gana mwuni hafi jena. Awara basa le kidumi mtu kwanza nukutila. Mtana ya bapa kwa kutila. Uyona ishiki mwiyati zemi kwa mtu chani. Mwenyeni jahatana atrai. Mwenyeni jahatana suyona kwa mwenyeti na kwa kamera ambazo kwa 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 Nah, bakti pada kita kau sahaja ini. Masakin ti, barang itu apa ti? Ogon ti, pura nak kita biar apa nuka lah. Bara istilah viral juan kan agak pasti tu. Akas kerana ini semua orang tu ini. Eh, warga ni kerja video kita kau kerja lah. Akas. Akas, eh, warga tu mana pasti. Awan seni ye, awan seni ye. Isan masuliti wayan, kami masuliti isa kamera kerja. Nuta mat ye, nuta mat. Nuta jamu. Nuwa betelamni aku mudantan nam silaku angkau dorat adoranmu. Ini siapa yang bersih? Kami lagi. Ini nama lah mesti kita berdua. Sandu. Wan sanilah Allah dah hati masuk yang kami ini. Masuk Masuklah satu orang lagi ke? Kenapa? Bintang sari. Kau tempat. Tempat mana perlu jira? Aku minta arwah. Aku mana perlu jira? Isu mana? Awar kan? Eh, rugi mana tu kata? Eh, berapa ini dia? Isteri masih kita ramai kita. Oh, jadi kita tu kurang ke? Makanya sari kita. Akhirnya nak kasih. Isteri nak kasih apa? Nabi besi entah mana orang